Oh, saya memang terkilan apabila terbaca satu kenyataan oleh Maybank Investment yang mengatakan bahawa kerajaan sekarang tidak ada ketentuan dalam politik dan juga dasar yang jelas untuk membawa negara kita. Bermaksud ini adalah satu kenyataan daripada bank yang dimiliki oleh PNB. Ini adalah satu institusi yang penting. Ini satu email yang dihantar pada pelanggan Maybank. Bukan calang-calang, mereka adalah pelabur. Apabila tidak ada keyakinan dalam kalangan pelabur, apa akan terjadi? Mereka tak yakin macam mana mereka nak melabur. Itu soal yang akan memberi kesan kepada rakyat. Macam mana dengan peluang pekerjaan? Macam mana dengan peluang perniagaan masing-masing? Dan kita lihat lagi, outflow, wang yang keluar daripada Malaysia ha, secara bersih. 3.7 bilion ringgit perbandingan tahun ke tahun. Ini satu angka yang agak menakjubkan. Ya? Sebenarnya tidak susah kalau kita melihat akaun. Ha? Ada pendapatan, ada perbelanjaan. Perbelanjaan tidak merupakan satu masalah yang susah sangat. Nak belanja itu senang. Tetapi nak mendapatkan sumber pendapatan itu dari mana datang, itu adalah satu cabaran paling besar. Jadi untuk kerajaan berbelanja tidak ada isu. Tapi persoalannya datang daripada dana ini. Dan itulah saya kata kekusutan yang dihadapi oleh kita dan saya dah berkali-kali cakap ada beberapa isu. Pertama, ICPT. Pada satu ketika diumumkan naik kadarnya ICPT daripada 3.7 sen hingga 20 sen. Kemudian bau-bau ni turun kepada 17 sen. Orang tanya, kita naik atau turun bil elektrik? Ini perlu ada satu ketentuan. Jangan cakap tak naik tetapi akhirnya bil elektrik setiap bulan naik. Itu masalah dia. Kedua, kita lihat kalau untuk rasionalisasi minyak. Oh, Timbalan Menteri umumkan kita akan gunakan uh, kad pengenalan untuk tahun depan untuk mengisi minyak di stesen pam minyak. Eh, saya nak tanya. Kan ini telah dibuat pada tahun 2018-2019 ketika PH memerintah. Dan saya masih ingat 25 juta dibelanjakan sebagai kos perunding. Eh, kita pakai atau tidak kesimpulan yang dibuat oleh perunding? Kita nak tahu. Inilah ketentuan yang perlu dibuat oleh kerajaan. Dan kita lihat lagi, cukai barang mewah. Timbalan Menteri Kewangan kata, pada Jun tahun 2023, akan dimuktamadkan pelaksanaan cukai barang mewah. Eh, sekarang sudah masuk apa? Bulan Julai tu. Macam mana kita nak laksanakan pada Januari tahun depan? Tak ada ketentuan. Perlu ada satu kenyataan jelas daripada kerajaan. Dan saya lihat semua perkara ini berkisahkan kepada macam mana kita nak memberi keyakinan kepada orang lain kepada pelabur mereka yakin mereka masuk ke Malaysia mereka akan melabur di sini dan soal keterisan saya sokong kerajaan Perdana Menteri nak mencegah keterisan buat apa yang patut tidak ada masalah dan saya rasa untuk jangka panjang lebih penting macam mana kita buat satu sistem yang boleh menambah pendapatan pada waktu yang sama kita dapat menampung perbelanjaan yang diperlukan oleh negara kita. Saya rasa jawapannya tidak susah. Cuma tiga huruf saja. Saya yakin ramai yang dapat teka. Ha, sila teka dan masukkan komen di bawah. Kita jumpa lagi. Terima kasih.